Kerajaan masih menanggung subsidi bahan api berjumlah RM400 juta meskipun telah menaikkan harga minyak RON 95 sebanyak 15 sen seliter semalam. Menurut Menteri Kewangan Kedua, Datuk Johari Abdul Ghani, harga bahan api bagi bulan November dibuat berdasarkan purata wajaran harga minyak global bulan sebelumnya. Nak kena faham bahawa pengiraan harga minyak ini ialah berdasarkan harga bulan Oktober. Bermakna pada bulan 1 bulan Oktober sampai 31 bulan Oktober, average price ini diguna pakai untuk November. Dalam bulan Oktober, harga meningkat. Jadi average itu diguna pakai untuk bulan November. No bulan November, average bulan November akan diguna pakai untuk Disember. So sekiranya harga jatuh dalam bulan November, maka bulan Disember harga akan jatuh. Sebab kita tak pakai everyday price. Kita pakai weighted average price untuk preceding month. Itu sebab dia naik. Faktor lain yang turut mempengaruhi harga bahan api ialah kadar tukaran mata wang tempatan yang tidak menentu. Menurut Datuk Johari, minyak RON 95 sepatutnya meningkat 20 sen seliter pada bulan November. Namun disebabkan prihatin dengan beban yang ditanggung rakyat, kerajaan memutuskan untuk menaikkan harga bahan api itu kepada hanya 15 sen seliter. Beliau sebelum itu berucap pada persidangan Pasaran Modal Malaysia ke-21.